Meningkatkan kesadaran tentang perlunya tempat kerja yang selamat dan tiada risiko di kalangan majikan, pekerja dan orang awam memerlukan usaha yang gigih dan penglibatan pelbagai pihak. Dan ada ribu kali. Dia buat yang baru. Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan atau JKKP yang merupakan sebuah jabatan kerajaan di bawah Kementerian Sumber Manusia melaksanakan tiga tugas penting, iaitu penyediaan piawaian berkaitan keselamatan dan kesihatan pekerjaan, penguatkuasaan serta menjalankan kerja-kerja promosi. Sebagai sebuah agensi yang bertanggungjawab memastikan keselamatan, kesihatan dan kebajikan orang yang sedang bekerja, selain melindungi orang lain daripada bahaya-bahaya keselamatan dan kesihatan, JKKP menjalankan aktiviti penguatkuasaan ke atas industri-industri yang diliputi oleh Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1964, Akta Kilang dan Jentera 1967 dan Akta Petroleum 1984. Telah menjadi rutin kepada pegawai di JKKP Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan menjalankan penguatkuasaan ke atas tempat kerja bagi memastikan segala peraturan dan undang-undang dipatuhi oleh majikan dalam memastikan keselamatan, kesihatan dan kebajikan pekerja terjamin. Grade yang sesuai yang tersekan. Jadi penilaian akan dibuat. Adakah keselamatan dan kesihatan anda sebagai pekerja terjamin? Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP bertanggungjawab memastikan keselamatan, kesihatan dan kebajikan orang-orang sedang bekerja dan juga melindungi para pekerja daripada bahaya keselamatan dan kesihatan. Setiap majikan harus mempunyai pengurusan dan dokumentasi keselamatan dan kesihatan di tempat kerja dengan baik. Ini termasuklah mempunyai polisi keselamatan dan kesihatan, mengaktifkan jawatan kuasa keselamatan dan kesihatan, mempunyai pelan latihan untuk setiap pekerja, menyediakan peralatan perlindungan diri untuk para pekerja, menyediakan prosedur kerja selamat untuk setiap kerja yang berisiko, dan seterusnya memastikan keadaan tempat kerja sentiasa dalam keadaan yang menjamin keselamatan dan kesihatan para pekerja. Pakai recycle, kita pakai recycle. Sepanjang penguatkuasaan di lokasi, lambai-limbai dapat melihat ketelitian pihak JKKP dalam memantau setiap aspek keselamatan dan kesihatan semasa bekerja. Yang mana apa yang kami dapat atau finding yang kami dapat, mungkin ada yang positif dan negatif lah. Tapi saya nak pergi kepada positif dulu. Pelaksanaan mesyuarat jawatankuasa, kami puasati juga yang mana JKKP mengambil pendekatan dengan mengadakan sesi teguran sekaligus mengeluarkan notis pemberhentian atau notice of prohibition secara serta-merta jika didapati kerja-kerja yang sedang dilakukan boleh menyebabkan kemalangan pada bila-bila masa. Notis pembaikan atau notice of improvement pula dikeluarkan jika pembaikan di tempat kerja perlu dilakukan bagi mencegah kemalangan yang mungkin boleh berlaku. Begitu juga penguatkuasaan yang dijalankan di kilang pembuatan zinc. Di sini, petugas JKKP membuat pemeriksaan dari segi pendedahan bunyi bising selain memantau prosedur kerja, jentera dan mesin yang digunakan. Alat mengesan bunyi bising yang dikenali sebagai sound level meter digunakan bagi mengukur dan mengenal pasti tahap pendedahan bunyi bising ekoran penggunaan mesin di kilang tersebut. Sekiranya pendedahan bunyi bising yang diukur melebihi daripada 85 desibel, maka majikan perlu mengambil langkah keselamatan secara kawalan kejuruteraan dan pentadbiran. Semakin banyak majikan yang telah sedar akan tanggungjawab mereka dalam memastikan keselamatan, kesihatan dan kebajikan pekerja sebagaimana yang telah termaktub dalam Seksyen 15 Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994. Setelah sehari kita bersama dengan Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP,
dalam aktiviti penguatkuasaan. Jadi Encik Samsul mungkin boleh kongsi dengan kita apakah kesimpulan yang boleh dibuat di sini. Okey, pada hari ini kita telah bersama-sama menjalankan penguatkuasaan di tempat kerja. Yang pertama, kita ada menjalankan penguatkuasaan pemeriksaan di tapak bina di satu kawasan, di kawasan Kota Kinabalu ini. Dan yang keduanya, kita bersama-sama menjalankan penguatkuasaan di satu syarikat pembuatan kilang yang mana menghasilkan satu kepingan logam yang dibuat menjadikan atap lah. Jadi secara keseluruhannya rasa memuaskan lah dan mungkin sedikit teguran tu biasalah. Pasal keselamatan ni memang sentiasa berubah kalau teknologi kita makin meningkat, jadi aspek keselamatan pun mungkin kena sesuaikan dengan teknologi yang peningkatan teknologi yang kita ada di zaman ni. Kalau dapat pihak di industri dapat mematuhi segala arahan ataupun keperluan-keperluan yang telah disebut di dalam akta-akta tersebut. Jadi dari segi mengawal keselamatan ataupun kesihatan di kalangan pekerja ni akan lebih lebih baiklah. Tindakan penguatkuasaan dan promosi berterusan pihak JKKP dan organisasi-organisasi lain secara inisiatif dan kesedaran daripada majikan banyak membantu mengurangkan kes-kes kemalangan di tempat kerja. Banyak aspek yang perlu diambil kira oleh majikan demi memastikan keselamatan para pekerja. Hasrat kerajaan agar budaya kerja selamat dan sihat akan wujud di negara kita selari dengan matlamat wawasan 2020. Harapan Lambai Limbai agar keselamatan, kesihatan dan kebajikan para pekerja terus dipertingkat dan dibela.